Terima kasih Datuk Seri yang dipertua kerana memberi uh, keizinan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan Perbekalan 2021 Peringkat Jatuh Kuasa Kementerian Pertanian dan uh, Industri Makanan pada pagi ini. 02111100 Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia Marti MARDI merupakan salah satu institusi yang menjadi tunjang utama menentukan jatuh bangun sektor pertanian industri makanan. Hal ini hal ini kerana peranan dan dimainkan oleh institut tersebut amat penting bagi melakukan penyelidikan pembangunan R&D terhadap pengeluaran, pemprosesan tanaman, ternakan dan sebagainya. Walau bagaimanapun peruntukan untuk MARDI pada tahun hadapan telah dikurangkan sebanyak 22 juta iaitu kepada 190 juta berbanding dengan 100 2, 212 juta sebelum ni. Sedangkan banyak tanaman dan ternakan di negara ini masih merekodkan tahap sari diri SSL yang rendah serta memerlukan R&D peningkatan pengeluaran serta kualiti. Apa yang disebut oleh Bukit Bendera tadi adalah sama kerana halia kita kita hanya ada 4 16.2%, cili 30.8, mangga 32.1 daging kambing 12.1%, daging lembu 23.7%. Ini menunjukkan bahawa uh, tahap uh, sara diri kita amat rendah berbanding dengan negara-negara uh, lain. Soalan saya, mengapakah peruntukan bagi perbelanjaan R&D dipotong sebanyak 10% bagi tahun hadapan? Dan adakah pemotongan ini wajar dilakukan di saat negara sedang berusaha memastikan tahap sekuriti makanan berada dalam keadaan stabil? Sejauh manakah pengurangan peruntukan ini boleh memberi kesan kepada aspek latihan bantuan R&D untuk industri pertanian? Pada hemat saya pemotongan pembelanjaan bagi tujuan R&D tidak boleh dikurangkan kerana ia masih lagi perkara yang perlu dilakukan untuk menjamin sekuriti makanan. Antaranya adalah Mula minta penjelasan. Antaranya adalah sikit. Bagi bagi bagi. Ya. Mohmat Jempol. Mungkin Muhammad menyadari bahawa industri makanan dalam negara kita ini adalah antara yang ketenggalan jauh dibandingkan dengan negara-negara seperti Indonesia, Thailand dan dan lain-lain. Apakah yang berhormat jempul ingin mencadangkan kepada kerajaan bahawa masanya sudah sampai untuk kerajaan dan kementerian ini untuk mempertingkatkan kualiti peningkatan ekspor kita, bukan import semata-mata. Sebab dari segi perikanan, dari segi sayur-sayuran, buah-buahan, semua dilonggok daripada dua negara dan kita akhirnya bergantung kepada supply luar negara. Terima kasih. Ya, terima kasih. Kita buat tangan. Uh, sudah jadi timbalan, CM ini lain sikit. Ada tertib. Jadi... Jadi betul apa yang disebut oleh Kinabatangan tu dan masukkan dalam ucapan saya. Kerana dalam suasana sekarang kita tahu keperluan makanan dalam keadaan COVID hari ini memang terlalu mendesak dan ianya perlukan suatu kajian R&D yang cukup mantap dan bukan saja kajian tetapi pelaksanaan itu sangat penting. Bagaimana orang kampung ini boleh terlibat? Contohnya saya sebut tadi 30.8 pengeluaran cili Maknanya sepanjang masa kita mengimport cili daripada luar. Jadi kenapa cili yang boleh kita tanam tak boleh kita buat. Dan masalah orang kampung hari ini kerana bila dah tanam macam mana pemasarannya. Yang ini kadang-kadang kita kena tengok. Dari segi fama macam mana peranannya. Suruh orang kampung tanam. Tetapi bila nak bila, bila orang kampung nak jual harganya merudum. Jadi pulangan modal pun tak dapat. Yang ini perlu ada kajian yang khusus supaya uh, uh, orang kampung ataupun uh, pekebun kecil ini dapat manfaatnya. 90-200 industri tanaman ternakan perikanan industri ini bukan sahaja memerlukan halatuju baru dalam uh, perancangan RMK12 namun industri tersebut juga memerlukan pelapis baru sumber tenaga merupakan perkara pokok yang perlu diberi perhatian oleh kementerian untuk memperkukuhkan sektor pertanian dan industri makanan hal ini Hal ini kerana industri tersebut masih dipelopori oleh orang sudah berumur. Mereka golongan muda bukan budak sangat menyedihkan. Soalan saya, berapakah nisbah pelibatan antara warga tua dan golongan muda mengikut pecahan tanaman, ternakan dan perikanan? Pada tahun 2019 sebanyak 58.2% individu menganggur di negara ini merupakan golongan muda dan angka tersebut dijangka terus meningkat akibat pandemik Covid. Namun setakat uh, September 2020, peluang pekerjaan terhadap, terhadap sektor pertanian adalah sekitar 5.9%, iaitu tertinggi berbanding dengan sektor lain. Jadi, uh, satu lagi, uh, speaker uh, 1008 Unit Entrepreneur Muda. Program ini diwujudkan dalam pelaksanaan RK11 dan khas untuk golongan muda berumur 18 sehingga 40 tahun. Ianya bertujuan menggalakkan pelibatan golongan muda dalam bidang usahawan agro berasaskan semua aktiviti dan dalam rantaian ini semua sektor pertanian. Soalan saya apakah insentif yang telah berjaya mencapai matlamat dan sasaran awal yang telah ditetapkan sebelum ini. Berdasarkan jawapan yang telah diberikan oleh Wakil Menteri semasa sesi penggulungan peringkat dasar. Sejak 2014 hingga 2020, program ini telah berjaya membantu seramai 1176 orang dengan jumlah peruntukan sebanyak 24 juta. Ini bermakna sebagai ini bermakna purata bagi setiap negeri hanyalah sekitar uh, 168 orang sahaja mendapat kelulusan geran pembiayaan di uh, di program ini. Pada hemat saya angka ini masih terlalu kecil berbanding dengan golongan muda berumur 18 hingga 40 tahun pada setiap tahun. Peruntukan bagi tahun hadapan pula dikurangkan 5 juta kepada 15 juta sahaja berbanding dengan sebelumnya. Soalan saya sejauh manakah sambutan program di kalangan orang muda dan manakah peruntukan bagi tahun hadapan dikurangkan. Pada himat saya peruntukan program ini tidak seharusnya dikurangkan oleh kerajaan. Hal ini kerana usahawan yang telah menjadi norma baru pada masa ini disebabkan kehilangan pekerjaan. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Ya va.